kita kena ada kreatif. Bagaimana kita untuk menghasilkan motif-motif ataupun corak-corak sulaman kerawang mengikut cita rasa kita. Jadi, untuk mengikut cita rasa kita, kita kenalah kreatif. Kalau tak kreatif, daripada anda belajar A sampai ke Z pun, daripada anda belajar setahun usianya sampai anda belajar usia berpuluh-puluh tahun pun, ia tetap sama. Sulaman kerawang anda tu tak berkembang dan cara olahan anda tu pun tak berkembang. Sebabnya anda tak kreatif. Tapi anda jangan lupa, kreativiti ni boleh kita bentuk satu persatu secara perlahan-lahan. Bagaimana nak bentuk kreativiti? Anda bolehlah. Pertamanya kalaulah anda kata tak boleh langsung cikgu nak melukis. Sebabnya sulaman kerawang ni berkait rapat dengan lukisan. Okey, supaya apa yang kita buat tu betul-betul jadi. Jadinya anda ni memang tak langsung tak tahu melukis. Bila tak tahu melukis, boleh anda beli yang pertama. Langkah pertama, anda beli dulu corak-corak yang mana ada. Corak pola-pola ataupun motif-motif sulaman kerawang. Daripada yang mudah sampai ke yang susah. Okey, buat yang mudah dahulu. Lepas tu buat yang sederhana pula. Okey, buat yang susah. Jadi, lama kelamaan anda tahu pergerakan sulaman tu. Jadi, daripada suluh anda yang berbentuk lam saja, bentuk lam macam ni, anda akan boleh buat bentuk S. Okey, bentuk S. Suluh juga. Jadi, daripada lam yang tegak ni, okey, yang tegak seperti mata kail tu, tegak dan lengkok sedikit. Macam tu je suluh yang pertama. Tapi, dah lama anda buat tu, anda boleh olahkan. Kembangkan kreativiti anda dengan cara olahan suluh yang sama, cumanya seperti huruf S pula. Itu nampak ya, ada perkembangan dari segi kreativiti. Sebabnya untuk anda mahir, anda perlulah kreatif menghasilkan sulaman kerawang ni.